Mentan orang pi ke kubur. Kakak kami kadoi teliki kon. Tahu rekod bertamai kan di kesalah pertai. Kan kum gari puan long. Baru kibriu lada kibrat. Kidei badio ya kidu kidu kiawat. Nama tak kikam bapla. Lada kikam bayapet na kiwai patna. Hakani ke kenti ke bapta. Kan warai kan di ke kubur kebala tau ya kan rekod bertamai. หากบักเอาไว้กับกบิกโซ่กาลคาดูคันวิตลีกี่คนโซ่ชูชลองกันนี่กับจิคาจูกันนี่กับกบิกโซ่อย่างคันวิตลีกี่คนโซ่จงก้ากาลเท้าอย่างกับเรคอนปฐมัยจงกิจจักโซ่ชีกว่าว่ากีบักคาบุตตับหากชิสก้าชูชูกับกบกระริปวัดลองกันนี่กับจิคาจูกันนี่กับกบิกโซ่อย่างคันวิตลีกี่คนโซ่Kalawan hadir bakalah syairah aku ikut long yang hadir bakalah sakod aku ikut cakap apa ibal lah tap slam. Kopta hadir kan arketa bakal dengan kebiksau kalah syairah bakal dengan long yang kini ke kebiksau kalawara keliak penban dan kecikmen bat keburam ya kini ke yang kesem joki dan kebatau ya ke rekod pertamai. Ya betul. Kini kekbik sah kelaran sistem sistem garta joka, bat kateru kecik sah kebalawan dan kekur kejat, kebalatip kekaci hawa, bat kacik tahu rekod joka rulakai dan nak kejat jokahi. Kompleks banget.